Term of payment ni menentukan cepat atau lambatnya sebuah projek. Macam bila kita ada setengah projek, term payment dia adalah 30%, 30%, 30%, 10% sebelum siap. Jadi kontraktor boleh plan, okey kita buat ni claim, buat ni claim. Tapi ada setengah kontraktor ataupun design and build company, dia terus charge sama ada 80 ke 100% dan dia bagi warranty letter. Itu adalah lebih mempercepatkan proses construction kerana kontraktor tak perlu nak hold, nak buat report, nak buat submission kepada klien dan tunggu payment sebelum mula kepada kerja lain. Jadi term payment tu mungkin kita boleh bagi one off lump sum sekali banyak, ataupun bila kita pecahkan tu proses pembayaran tu cepat. Jadi kontraktor boleh plan masa. Ada setengah klien mungkin bila diberi claim mengambil masa 2 ke 3 minggu baru release payment. Jadi dia akan menyebabkan kontraktor terhenti-henti progresnya.